Mari kita tengok tentang kepimpinan hamba, servant leadership. Sekarang kita akan ubah alih pada sebagai seorang pemimpin, kita adalah hamba. Ya, boleh tak siapa boleh menolong kita baca Matius 20 ayat 26? Albert tolong baca. Albert. Saya nampak nama Albert. Okey, Albert tolong baca. Matius 20:26. Adalah. Albert, boleh ah? Albert buka mic. Buka mic. Oke, Pastor. Tolong baca. 20 ayat 26. Ini tidak harus berlaku dalam kalanganmu. Sesiapa yang ingin menjadi orang besar dalam kalanganmu mestilah melayani kamu. Ya, ingin menjadi orang besar harus Melayani. layan. Ya. Ya, you want to be great, you must learn to serve. To be a servant, menjadi seorang hamba, menjadi seorang yang ya hamba lah. Oh. Perkataan Melayu di sini ya, hamba lagi elok. Inggeris Inggeris dia menggunakan perkataan servant. Ada beberapa Alkitab translasi Inggeris katakan servant. Sebenarnya bukan servant, sebenarnya slave, right? Servant macam orang gaji. Mereka makan gaji. Orang gaji makan gaji dan ada masa dia sendiri. Tetapi sebagai seorang hamba, tak ada makan gaji, tak ada masa sendiri. Ya, itu berlainan. Oleh itu, penjemahan Melayu kita maupun Malaysia ataupun Indonesia, Alkitab Indonesia mengatakan tentang hamba. Kita harus menjadi hamba. Dan mungkin hari ini tak sempat dan minggu depan kita akan bincang. Ya, no me time, tak ada masa, you know. Pernah saya dengar ya, pernah dengar orang gaji di di Malaysia ya, ramai orang gaji dulu lah, orang gaji dari Filipina dan juga dulu kurang dari Myanmar, kurang ya, maupun di Filipina ataupun dari Indonesia. Masa tidur mereka 10 malam ya. Kalau ada hal nak cari mereka pukul 10.30, mereka ada hak ya tidak menjawab panggilan anda. Itu me time. You know? Masa saya tak boleh. Wah, begitu itu orang gaji. Mereka makan gaji, ya. Tapi hamba tidak. Mereka 24 jam. Right? Minggu depan kita akan bincang lebih ya tentang kepimpinan hamba ini. Ya. Kita lihat siapa lagi taruh. Kim ada mi. Me time lah, makan mi lah. Too bad lah. Kim, you lapar pun you cook by yourself. Nobody is going to cook for you. You lapar, tak lapar, you punya hal. Right? Bukan saya tidur masa tidur ya. Right? Dan saya nak memberi beberapa pedoman lah ya tentang apakah itu sebagai pemimpin hamba ya. Sebenarnya pada masa itu dan juga Yesus pernah mengatakan tentang dia akan meninggalkan dunia ini. He will leave the earth. Ya. Dan ramai pengikut-pengikut Yesus pun mereka bincanglah. Apabila Tuhan kita meninggalkan dunia ini, siapa yang akan mengganti tempat dia? Ya.
Mereka belum nampak lagi tentang kerajaan Tuhan. Tak. Mungkin mereka ingatkan itu satu kelab. Kelab Yesus. Apabila Yesus meninggalkan, bukan meninggal dunia, meninggalkan dunia ini, ya, ada orang yang akan mengambil alih kepimpinan Yesus. Ya. Oleh itu, Yesus memberitahu mereka bahawa siapa yang ingin menjadi besar, ya, dia harus menjadi hamba. Itulah ciri-ciri kerajaan Yesus yang benar. Ya. Banyak kali saya pun ada kalanya saya kena berhati-hati juga. Ya, saya sebagai seorang pastor, saya tidak harus, ya, duduk di sana, duduk saja. No. You ambil air bagi saya. You mari sini buat. Saya kena berhati-hati. Ya. Saya bukan sekadar tidak memanggil mereka, tetapi saya melayan mereka. Melayan. Mungkin bukan hari inilah, minggu depan saya juga akan bincang sedikit tentang kenapa Yesus mencuci kaki mereka. Ada tak? Mana gereja-gereja pernah buat aksi begitu? Saya pernah dengar GT Klang ada. Mereka Tak ada, Pastor. Tapi saya tahu itu Agape Chinese session. Yap. Seremban. Seremban, Agape Seremban. Yap. Yes. Banyak mereka pernah cuci kaki orang lah. Mungkin bukan hari ini, mungkin minggu depan saya akan bincang dengan lebih mendalam, ya, tentang konsep-konsep dan juga kenapa Yesus mencuci kaki mereka. Alright. Tapi untuk hari ini saya nak beritahu sedikit sebanyak tentang pedoman, ya, tentang Matius 20:26 di sini. Ya. Yesus mendefinisikan tentang kehebatan, ya, dan memang benar Yesus menggunakan cucian kaki, ya, menjadi perbezaan dengan kuasa duniawi. Right? Masa Yesus terutamanya lelaki, masa Yesus lelaki memang hebat, dia superior, hebat, ya, lelaki dan juga orang-orang yang bertaraf tinggi, yang kaya raya semua itu, masa itulah, masa Yesus, orang yang kaya sangat kaya, orang yang miskin sangat miskin. Oleh itu kita dapat nampak, ya, posisi seseorang yang kaya dan juga kedudukan seseorang yang miskin begitu jauh. Dan orang yang kaya lah, yang ada kedudukan, mereka mempunyai kehebatan yang luar biasa. Right? Oleh itu kita harus, apa yang saya nak beritahu di sini ialah kita harus selalu mempertikaikan dan tahu bahawa apa maksudnya kehebatan di sini. Ya, macam mana kita boleh menjadi hebat? Sebagai seorang pelayan, sebagai seorang pemimpin Tuhan, pelayan, pemimpin Tuhan, ya, macam manakah kita boleh menjadi hebat? Ya. Bukannya sekadar mempromosikan diri kita sendiri. Saya hebat, saya ada kedoktoran, saya ada YB, saya apalah. Adakah itu kehebatan? Saya faham itu kedudukan. Memang ada kalanya mungkin ada beberapa kawan-kawan kita di sini memang pernah, ya, bekerja sama dengan YB, bekerja sama dengan datuk-datuk. Saya faham, ya. Tapi memang ada beza tentang kedudukan, kehebatan duniawi dan juga gereja. Right? Kita
mungkin minggu depan kita akan tengok dengan lebih teliti. Hari ini kita hanya tengok Matius 20-26 pedoman sedikit dan kamu faham dari sudut mana saya nak datang. Yang nombor 2, pemimpin hamba. Servant leadership. What do you mean? Explain. Let you know, explain to you is that kita di sini akan memberitahu tentang sebagai seorang pemimpin hamba, kita bukannya harus dilayani. Kita menjadi pelayan. Kita melayan orang lain. Tapi soalan saya nak tanya, apakah cara-cara kita melayan seseorang? Ya. Macam mana? Okey? Kalau boleh, saya di sini saya tanya kamu semua. Apabila saya mengatakan bahawa sebagai pemimpin Allah kita harus melayan. Setuju? Setuju? Alright? Sebagai pemimpin Allah kita harus melayan. Okay? Sudut-sudut mana? What area we can serve? Sudut-sudut mana kita boleh melayan orang lain? Okay. Boleh tak beritahu saya? Bagaimanakah cara kita melayan? Sebenarnya melayan pastor-pastor kita senang kan? Senang untuk saya melayan pastor saya. Dulu saya ada pastor juga melayan. Ya. Dia nak teh, saya bantu teh bagi dia lah. Senang lah. Ya. Sekarang saya menjadi seorang pastor, saya menjadi seorang pemimpin. Macam mana kita boleh melayan? Siapa boleh beritahu kita semua di sini? Ustaz. Fedron, Bukan saya mau bagi tau. Saya kurang paham nih soalan dia. okey, sebagai seorang pemimpin, ya, sudut mana kita boleh melayan jemaat-jemaat? Macam mana kita boleh melayan jemaat-jemaat? Pastor, Kim, saya cuba okey. mementingkan keperluan jemaah dulu, seperti apabila semasa makan, jangan makan dululah. Biar mereka ambil dulu. Nanti mereka makan habis. Tak apalah. Macam mana? Dia buat. Apalah. Weh, mana ke? Mana bahagian saya? Benar. Kim, okey, bagus. Lagi siapa? Matius macam mau cakap tu. Matias, beritahulah. Tidak, saya kata buat tim, nanti habis apa kita makan. Oke, macam mana kita melayani? Pastor, ya kalau jemaat perlu apa dalam kesusahan apapun ya, walaupun sesibuk manapun, ya kita harus ada masa dengan mereka, Pastor. Ya pergi mendoakan mereka kah, tolong apakah. Baru-baru ini kereta jemaat rosak, tolonglah. Yep. Ya, itulah Pastor. Ya. Untuk menambah apa yang Matias katakan, saya juga ada mempunyai peringatan bahawa apa yang saya ada, rumah lah, kereta lah, dana lah, semua lah, sebenarnya itu bukan untuk saya yang simpan. Not for me to keep, tapi untuk saya melayan ataupun saya kena berkongsi dengan orang lain. Orang percaya maupun orang bukan percaya. It doesn't matter. Right. Sofia, apa pendapat Sofia? Saya tak pernah dengar suara Sofia. Sofia dari mana? Ya, Pastor. Sabah. Sabah juga. Oh, okey. Iya, Okey. Apakah cara-cara macam mana kita melayan? Memberikan waktu, masa. Boleh jelaskan? Saya tak dengar. Tak dengar. Boleh dengar suara saya? Ya, ada suara tapi breaking. Kalau boleh cakap perlahan sikit, mungkin boleh dengar.
saya off kamera, so lain skill berapa bang? Mhm. Oke, boleh dengar? Ya, boleh. Oke. Memberikan waktu dan masalah jika Ah, contohnya kalau mereka memerlukan luahan kan ada masa yang mereka meluahkan, jadi bagi waktu untuk mereka lah mendengar luahan. Itu dari saya Pastor. okay, great. Siapa lagi? Tak ada. Alright. Inggris atau katakan kalau kita menjadi seorang pemimpin hamba, kita kena sacrifice apa perkataan Berkorban. korban. Berkorban. Itu memang satu korban. Maupun di keluarga, di gereja, di tempat kerja kan. Kita kena korbankan. You know? Bukan ya saya katakan, saya tidak katakan korban disalib lah, tidak lah. Korbankan masa, sacrifice our time, masa, ya, dana, ya. Um, um, macam Kim katakan, biar orang makan dulu, you know. Ada kalanya bukan hanya sekadar makan dulu, tapi ada kalanya makanan kegemaran saya, ya, saya akan berkongsi dengan orang lain. Ayo, susah. Durian, alamak. Kena berkongsi dengan orang lain, alamak. Alright. So, apakah hati seorang pemimpin hamba? Cara-cara kita melakukan sesuatu, you know, sememangnya saya nak beritahu apa yang kita lakukan, you know, semangat lah, bukannya hati semangat, the heart of a servant saya ingin beritahu ialah tentang heart of a servant. Ya, semangat seorang hamba. Apakah semangat dia, the heart, you know? Sebenarnya apa yang kita lakukan orang boleh nampak, ya. Orang boleh nampak keikhlasan kita. Jangan ingatkan orang tak tahu, ya. Mereka tahu. Adakah kita jujur? Adakah kita ikhlas? Adakah kita melayan kerana kasih Yesus, kasih Tuhan? Ataupun kita melayan kerana kita inginkan manfaat, ya, yang dikembalikan, the return, benefit in return. Sekarang saya memberi makan pada anda, lain kali kamu beri makan pada saya. Adakah begitu? Ya. Oleh itu kita kena berhati-hati. Kita kena selalu kena reflect, ya. Reflect diri kita sendiri. Kenapa saya melakukan apa yang saya lakukan? Why am I doing what I'm doing? Apakah semangat hati saya? Pastor, Ya. is Okay. it niat hati? Niat. Okay, good one. Niat hati, yeah. But I was looking for a word like for what you call it, the heart of a servant. Niat hati lah, yeah. Okay. Yeah. Quite similar. Thanks I will change it. Niat. Okay, I'll put down there niat. Niat hati ya. Okay. Thanks Kim. Nombor 4, ya, sebagai seorang hamba, pelayan hamba, pemimpin hamba, kita mengikut Yesus, ya, dan Yesus menjadi teladan pada kita, ya. Kita di ayat 28 sebagai seorang pemimpin, kita bukan dilayan tetapi kita melayan, you know.
Hidup kita ialah untuk melayan supaya kita dapat menyelamatkan orang lain. Itu pengorbanan kasih, pengorbanan kasih dan juga pengorbanan tugas-tugas kerja-kerja kita. We sacrifice our love, we sacrifice our service, alright. Kerana kita tubuh Yesus, we are the body of Christ. Body of Christ. Kalau kita nampak tubuh kita, sebenarnya kita melayan tiap-tiap bahagian tubuh. Kita bukan hanya hidup seorang aja, tetapi kita melayan tiap-tiap bahagian tubuh kita. Dan orang mengatakan bahawa apakah itu pemimpin hamba. Inggeris kata servant leadership, a leadership style and philosophy that prioritizes the growth and well-being of others. Selalu memang mementingkan orang lain. Kepimpinan hamba, pemimpin hamba ya gaya dan falsafah pemimpin, kepimpinan mengutamakan pertumbuhan dan kesejahteraan orang lain. Bukan hanya sekadar diri kita sendiri, tetapi orang lain. Okey, tadi kita ada bincang tentang satu pengalaman yang kita ada, ya, tentang kepimpinan, ya, dan kamu nampak ada beberapa pengalaman yang kita ada, ya, cara-cara kita dipimpin ataupun kita belajar tentang kepimpinan ada kalanya berlainan daripada kepimpinan duniawi, ya. Dan kita nak tengok apakah beberapa ciri-ciri sebagai seorang pemimpin hamba, servant leadership, ya. Sekilas, ya, dunia juga ada pernah mengatakan tentang kepimpinan hamba, iaitu servant leadership. Tetapi sebagai seorang Kristian, ya, kami dari gereja, kita faham bahawa kepimpinan hamba lebih mendalam yang apa yang di dunia katakan. Ya, nanti kita akan tengok beberapa contoh mengapa kita mengatakan bahawa kita kena belajar tentang sebagai seorang pemimpin hamba, dan kita mirip dan belajar daripada Yesus. Ya, nanti kita tengok, ya. Nah, di sini kita nak tengok apakah beberapa ciri-ciri utama seorang pemimpin hamba. Nombor satu, pemimpin hamba dia empathy, dia memahami orang lain. Ya. Apakah kita nak tahu apakah cara-cara kita dapat memahami seseorang. Kita boleh, ya, memahami seseorang apabila kita belajar untuk mendengar. We learn to listen. Ini sesuatu yang kita tidak pernah belajar. Sekolah tidak mengajar kita cara-cara mendengar. Sekolah mengajar kita cara-cara bercakap betul, bercakap dengan baik, bercakap supaya orang faham, bercakap supaya orang tahu, ya. Tak ada orang mengajar anda cara-cara mendengar. We got to learn to listen. Kita kena belajar untuk mendengar. Kerana apabila kita mendengar, kita faham, kita tahu apa yang orang lain fikir, ya. Fikir, apa yang mereka fikir dan apa yang mereka merasa. Apakah perasaan anda? What are you feeling? How do you feel? Itulah empathy. Ya. Kalau orang tidak menjelaskan, kita memang tidak tahu apa yang terjadi. Ya. Dan mendengar juga menyebabkan kita boleh bertanya soalan. Kenapa begini? Apa yang terjadi pada anda?
Kenapa anda begini? Bla bla bla. Ya, kita pun tanya. Selepas tu kita tanya dan orang menjawab dan menerangkan, oh, kita faham. Kerana kamu melalui pengalaman begini, begini, begini. Baru saya faham. Ya. Dan seorang pemimpin hamba akan memahami orang lain dengan lebih mendalam. Dan ini membawa penyembuhan. It's a healing. You know? Sebagai seorang pemimpin hamba, ya, tugas kita, tanggungjawab kita memang ialah untuk menyembuh, menolong, bukan membinasa, tidak. Ya, kita menguatkan emosi kita, ya, dan mental kita kukuh. We are strong, mentally we are strong. Dan kita kita lebih tajam, ya, we are sharper, ya, dan lebih tajam, dan kita tahu cara-cara untuk mengendali, terutamanya mengendali isu-isu peribadi. Right? Sebagai seorang pemimpin hamba, kita boleh menolong kerana kita memahami apa orang lain mengalami. Kita boleh menolong mereka untuk melepasi apa yang mereka alami, overcome apa yang mereka mengalami. Ya, pemimpin hamba ialah semacam seorang penyembuh. Pemimpin hamba juga semacam seorang dia memberi kesedaran, awareness, kesedaran pada orang. Ya, memahami kesedaran, terutamanya kita juga tahu apakah kelebihan, kekuatan, kelebihan dan kekurangan seseorang. Dan kita mungkin, bukan selalu, tetapi kita boleh memberi pandangan, we give our opinion, ya, kerana anda mempunyai kelemahan dalam hal ini, boleh tak kita menolong, ya. Pernah ada kawan saya, mereka memang, ya, mengaku bahawa mereka seorang boros, ya, tak tahu menyimpan duit, selalu menggunakan duit ya, yang berlebih, ada kalanya sampai utang, ya, keliling pinggang, ya. Apabila kita sedar, apabila kita menjadi pemimpin hamba, kita memberi kesedaran pada orang itu, mungkin itu kelemahan dia, mungkin dia seorang boros, kita menolong dia. Okey, apakah cara-cara untuk menolong anda supaya anda akan dapat, ya, tidak begitu boros, tahu cara-cara untuk menyimpan, ya, duit, ya. Kita bercakap dengan orang, ya, memberi kesedaran, ya. Dan juga pemimpin hamba juga memujuk, bukannya memberi otoritas, you know, begini kuat, ya, tapi kita memujuk, kita influence. What is influence? Anybody can help me? Apa tu influence? Mempengaruhi, ya. Masih, ya, kita apabila kita memujuk, kita mempengaruhi, dan kita encourage, kita memberi galakan pada orang, you know, untuk melakukan sesuatu. Kita bukan hanya sekadar otoritas, you know, authoritative, you know, mesti begini, you know, kamu harus buat begini. Ada kalanya orang pun takut. Saya pernah mengalami ramai pemimpin. Ada kalanya pastor-pastor juga, macam Kim yang katakan tadi kan, ya, dia mempunyai pengalaman, ya, tentang beberapa pastor, ya. Apa tu Kim? Siapa dalam chat? Kuku besi, ya. Dia kuku besi. Good word, kuku besi, ya. Begini, ya. Tapi sebagai seorang pemimpin hamba, kita bukan sekadar kuku besi, ya, tumbuk. Ya, force, Kim, scary, ya. Takut kan? Ya, tapi kita memujuk, memberi galakan supaya mereka buat, you know, segala sesuatu pada Tuhan, ya, menggalakkan orang melayan di gereja. Itu ciri-ciri
sebagai seorang pemimpin hamba. Oleh itu, kepimpinan, ya, dalam kepimpinan menjadi pemimpin hamba itu memang penting, ya, yang penting, ya. Dan juga pemimpin hamba dia dapat memandang dengan lebih jauh, ya. Dia tahu apakah keperluan, apakah kesusahan, ya, dan apabila kita dapat memandang jauh, kita tahu, ya, apabila kita dapat memandang, kita tahu cara-cara untuk membuat keputusan dengan lebih baik. Kita dah sedia. Bukan sekadar kita shock, kita terkejut, begini ya, masalah. Tidak. Tetapi kita dah bersedia, ya. Kalau ada masalah, kita tahu cara-cara untuk membuat keputusan, terutamanya mempunyai tim-tim yang semuanya memang fasih dan semuanya mereka bersedia. Kalau tak ada masalah, baguslah. Kalau ada masalah, kita tahu cara-cara untuk menyelesaikannya kerana kita dah dapat memandang dengan lebih jauh. Ya. Dan pengawasan, stewardship. Di dalam gereja itu penting. Kerana apa yang kita ada di dalam gereja, kamu semua harus dengar baik-baik, ya. Apa yang kita ada dalam gereja, ya, itu semua harta benda, kesemuanya kepunyaan Tuhan. Betul? Ada siapa di sini tidak setuju? Setuju kan? Semuanya Tuhan. Maupun apa yang kita ada, bukan sekadar gereja. Apa yang kita ada, saya kereta saya, rumah saya, ya, semuanya ya, kepunyaan Tuhan. Dana yang saya ada, itu semuanya Tuhan. Dan Tuhan memberi pada saya supaya saya tahu cara-cara untuk mengawas. Ya, mengawas. Dan mungkin saya pernah beritahu anda semua, ya, walaupun gereja saya mereka kasihani saya lah, ya, bil api saya dibayar oleh gereja, ya. Saya pun bersyukur pada Tuhan dan juga berterima kasih pada pemimpin di gereja, ya, mereka membayar bil api saya. Nah, walaupun bil api dibayar oleh gereja, itu tidak bermaksud saya boleh membazirkan alat-alat elektrik ataupun bil api. Kalau tak ada orang, saya pun marah, anak saya pun marah. Tapi beritahu mereka, kalau kamu tak ada di ruang tamu, silalah tutup api, tutup lampu, tutup kipas. Kalau tak ada di bilik, tutuplah kipas. Ya, itu menjadi seorang pengawas yang baik. Be a good steward of what you have. Right? Even though those things belong to you, you still need to be good steward. Menjadi yang terbaik. Kenapa? Kerana itu akan memberi faedah pada organisasi. Right? Beri faedah. Supaya kita boleh menjimat-jimat. Right? Seorang pemimpin hamba mempunyai komitmen untuk pertumbuhan. Commitment to growth. Kita harus selalu tumbuh. Secara peribadi ataupun secara profesional. Ya. Dan terutamanya dalam gereja, ya, pertumbuhan ialah secara tim. Macam saya percaya di sini ada ramai anda semua, ya, pemimpin-pemimpin dalam penyembahan, worship, for example. Ya, itu tim. Ya, kita harus mempunyai komitmen untuk meningkatkan, ya, cara-cara kita work together, cara kita bekerja bersama-sama. Ya, dan juga kita mempunyai tim-tim macam melayan, memasak. Ya, di dalam gereja kita tahu bahawa kita tidak bersendirian. Kita bekerja dalam kumpulan. Kita harus faham. Ya, dan pemimpin hamba ingin membina community. Ya, bukan hanya untuk diri kita sendiri, tapi persekitaran, membina persekitaran komiti.
community. Right? Gereja, ingat di sini ya, gereja bukan hanya sekadar untuk ahli-ahli. Gereja diwujudkan untuk community. Kalau gereja anda di taman-taman, ya, buatlah sesuatu untuk taman-taman tempat itu. Ya, ada kalanya ada di sini gereja di Subang Jaya mungkin. Section 15, Section 14, buat sesuatu untuk community di sana. Ya, selalu ingat apa yang gereja kita boleh lakukan. Demam darah, buat bancuh kopi untuk orang lain, makanan, makan tengah hari, nasi kotak, ya. Buat sesuatu untuk orang. Itu pertumbuhan, penubuhan sesuatu gereja. Bukan hanya untuk ahli-ahli. Ya. Dan ahli-ahli dilatih, ya, di strengthen, diperkuatkan untuk melakukan kerja-kerja community. Selalu membina ahli-ahli, membina jemaat-jemaat untuk melakukan sesuatu untuk orang lain. Itu panggilan dan tanggungjawab gereja. Nombor 10 ialah kerendahan hati, humility, humble. Ya. Kita bukan kerana ada ego, ya, begini ego, ya, tapi rendah hati. Kerana apabila kita mempunyai tabiat ataupun ciri-ciri kerendahan diri, kita dapat mempengaruhi orang dan kita juga dapat menarik perhatian orang. We attract people, you know, or people will be far away. Begini ya, ayo, Alex pastor, ayo, dia begitu ego, saya tak nak ikut dia. Ya, alright. Inilah 10, ya, ciri-ciri sebagai seorang pemimpin hamba. Dan kita juga ingin lihat, ya, apakah beza. Tengok di sini, apakah beza dia. Nampak tak? Ada sedikit perbezaan, ya, dengan duniawi, pemimpin duniawi dan juga pemimpin hamba. Ya. Saya bagi anda semua 2 minit, 3 minit untuk lihat di sini. Ataupun ada siapa yang ada soalan, kita boleh bincang sedikit tentang kepimpinan duniawi dan juga kepimpinan hamba Tuhan. Okey, kalau okey, kita nak tengok juga apakah faedah. Kenapa kita nak belajar tentang kepimpinan hamba? Kenapa? Apakah faedah-faedahnya? Okay. Albert, ada soalan? Okey, Albert. Masuk. Okey, ada masalah ke apa? Iya, Pastor. Masalah tengok. Ada. Albert, dengar saya tak? Albert, Dengar, Pastor. boleh ya? Ada masalah? Okey ya, boleh saya lanjutkan? Pastor, saya ada satu soalan. Okey, Alex. Di slide ini dia menunjukkan kriteria-kriteria untuk pemimpin dan pemimpin hamba. Yep. Bolehkah kedua-dua kriteria-kriteria ini, baik pemimpin maupun pemimpin hamba, saling wujud bersama dalam satu masa? Betul, boleh. Tapi Alex, you perasaan you tengok, alright, as a pemimpin hamba ada kelebihan. We have more. In fact, pemimpin hamba juga harus bervisi. Ya,
pemimpin hamba juga harus mempengaruhi. Ada mempengaruhi lah, adalah kan. Ya, memberi inspirasi, ya. Ada kalanya dia ada apa tu, ya, macam komunikasi, ya, komunikasi, dia juga mendengar kan, dengar, empathy, ya. So menyembuhan, mereka juga, this is kebolehsuaian, you know, they are flexible. Ya, sebagai seorang pemimpin maupun pemimpin duniawi yang bagus, sebagai seorang pemimpin hamba, kita juga, ya, pemimpin hamba juga harus mempunyai ciri-ciri ini. Faham? Dan kelebihannya ialah pemimpin hamba mempunyai ciri-ciri di sini. Right? Kurang saya dengar pemimpin duniawi, mereka empathy, mereka memahami, mereka tidak payah memahami. Mereka beri order sahaja. Buat begini. Ya, kalau kamu tak faham, balik saya mempengaruhi anda, ya, I mentor untuk melakukan sesuatu. Nampak? Right? Kerana kita pemimpin hamba, kita mempunyai kelebihan. Ya, pemimpin hamba ini dia melayani dengan kasih lah, Pastor. Ya, kasih yang terbesar lah. Benar. Nanti kita akan tengok, ya, di sini saya nak, Medin, saya nak beritahulah, memanglah seorang pemimpin Alkitab yang kita boleh belajar, ya, tentang pemimpin hamba ialah Yesus lah, kan? Nanti kita tengok, ya, macam mana Yesus melakukan sesuatu sebagai seorang pemimpin hamba. Nanti kita akan tengok, ya. Okay, bagus, Medin, bagus. Lagi ada siapa? Kalau tidak, kita tengok apakah faedah-faedah sebagai seorang pemimpin hamba. Nombor satu, dia meningkatkan kepercayaan dan kesetiaan orang percaya pada dia. Kerana dia transparan, dia terbuka. Orang tahu itu cara dia bercakap. Orang tahu itu cara dia melakukan sesuatu. Mereka mempercayai ke dia. You know, orang tidak akan sangsi. Kenapa? Oh, dia pergi tempat itu. Oh, buat apa? Dia tengok perempuan lah, dia judi lah, dia pinjam duit lah, dia buat sesuatu yang tidak baik lah, dan salah di segi Alkitab lah. Ya. Faham? Orang tidak percaya. Apabila kita menjadi pemimpin hamba, kita setia, ya, pada apa yang kita lakukan. Percaya. Ya. Nombor dua ialah kita mempunyai semangat ataupun moral yang tinggi. Ya. Standar, ya. Ada kalanya kita sebagai seorang Kristian maupun pemimpin ataupun Kristian, standard kita berlainan. Standar kita memang berlainan. Ada kalanya orang tidak dapat faham. Mereka tidak dapat bukan mengatasi, mereka tidak dapat kejar, ya, moral kita, semangat, bukan semangat, moral, cara-cara nilai-nilai kita, you know, memang berlainan. Ya. Dan apabila nilai-nilai kita berlainan, dia akan meningkatkan semangat. Ya, semangat. Dan apabila, kalau saya mengikut seorang pemimpin hamba, if I follow a servant leader, ya, I will be encouraged. Saya mendapat galakan. Saya ingin ikut kerana saya percaya saya akan dapat, nombor satu, belajar sesuatu daripada dia,
kerana dia seorang pemimpin hamba dan saya lebih suka untuk bekerjasama dengan dia. Kerjasama dengan yang lebih baik dan saya lega dan saya tahu bahawa dia tidak akan dia tidak akan bohong. Ya, dia tidak akan bercakap sesuatu yang tidak boleh dipercayai. Saya lebih mempercayai pada dia dan saya lebih rela bekerja sama dengan seorang pemimpin hamba. Right? Dan juga mempunyai prestasi yang lebih baik. Dia melakukan sesuatu, cara-cara dia memberi, cara-cara dia sebagai seorang pemimpin organisasi dia begitu lengkap, ya. Dia mempunyai hati yang ingin memberi, ya, tanpa malas, meneruskan. Dan juga seorang pemimpin yang beretika dan penyayang. Tengok cara-cara Yesus melayan, dia memang menyayangi murid-murid dia. Ya, dan etika. Farisi apabila mereka tengok cara-cara Yesus, ya, melakukan sesuatu, mereka memang geram, mereka bingung. Kenapa Yesus begini? Begini. Yesus pun pernah katakan bahawa apa yang kamu lakukan di luar, ya, daging anda, your flesh, ya, daging anda itu semua untuk orang nampak. Yang penting dia bukan apa yang masuk, yang penting ni apa yang keluar. Dalam jiwa anda, dalam hati anda. Keluar itu. Ya. Oleh itu, Farisi mereka semua marah pada Yesus. Kerana Yesus pinpoint, menekan pada apa dalam hati mereka. Point at their fault. Oleh itu mereka marah dan mereka ingin membunuh Yesus dan mencari jalan supaya Yesus boleh mati. Sampai tahap begitu. Di sini ialah faedah-faedah seorang pemimpin hamba. Ada apa-apa soalan? Alright. Kalau tidak, tengok. Saya ada 2 ayat di sini, ya. 1 dan juga nombor 2. Ya, kita tengok. Ialah hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Itu yang saya nak katakan tadi, ya, kan. Kita akan tengok, ya, misalan-misalan dari Yesus macam mana dia menjadi seorang pemimpin hamba. Ya, Kristus Yesus yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan, melainkan telah mengosongkan kenosis teori. Empty himself, mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa sebagai orang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Ya. Saya pernah tengok satu cerita Cina. Dulu Cina, negara Cina besar, ada raja. Ya. Satu hari dia pun ingat, raja tu dia ingat dia berbincang dengan orang-orang bawahan dia, katakan, negara saya ni besar. Saya ingin, kerana raja di China mereka tak pernah keluar dari istana, tak pernah. Ya, dia berkata, saya nak tengok macam mana rupanya dunia, dunia luar. Tapi orang bawahan dia kata, tak boleh, tuanku tak boleh keluar daripada istana, bahaya. Mana boleh bahaya? Ini negara saya. Dia pun katakan, saya nak keluar. Mereka pun mengalah lah. Okey. Dan nombor 1, raja, tuanku mesti pakai pakaian lain. Tak boleh pakai kuning. Ya, tak payah. Tak boleh pakai. Tapi tak ada baju yang sesuai untuk tuanku tu. Raja tak sesuai. Oleh itu, sampai
Raja itu mengarahkan ya orang bawahan dia supaya menanggalkan baju mereka, dan raja itu memakai baju orang bawahan dia. Baru dia boleh keluar. Itulah saya mengatakan bahawa mengosongkan diri Yesus dan mengambil rupa seorang hamba. Baru dia boleh keluar dari istana. Okey. Itulah. Nanti kita bincang dengan lebih ya. Dan kita nak tengok juga, tetapi Yesus memanggil mereka lalu berkata, kamu tahu bahawa mereka yang disebut memerintah bangsa-bangsa, memerintah rakyatnya dengan tangan besi. Kim, kuku besi ke tangan besi? Dan pembesar-pembesarnya menjalankan kuasanya dengan keras atas mereka. Tidaklah demikian di antara kamu. Barang siapa ingin menjadi besar di antara kamu, hendaklah ia menjadi pelayanmu. Dan barang siapa ingin menjadi yang terkemuka di antara kamu, hendaklah ia menjadi hamba untuk semua. Hamba untuk semua. Bukan hanya hamba untuk segelintir, hanya untuk beberapa orang. Tidak. Hamba untuk semua. Ya, ini dua ayat yang saya ingin ya memberitahu anda semua. Ya. Nah, kita nak tengok ada juga beberapa orang menggelar diri mereka sebagai hamba. Ya. Tengok. Paulus di Roma 1 ayat 1 pernah mengatakan bahawa Paulus hamba Yesus Kristus. Dia sebagai seorang hamba. Ya, mereka menggunakan perkataan hamba, servant. I'm a servant of God, servant of Christ. Yakobus, James, Yakobus 1:1 katakan bahawa hamba Tuhan dan juga hamba Kristus. Ya, mereka hamba. Ya, nanti baru kita katakan, kita hanya belajar tentang apakah itu hamba ya. Nombor 3, Petrus, seorang hamba pada Yesus Kristus. Jude, hamba juga dikatakan khusus. Dalam kisah Rasul 4:29 juga mengatakan bahawa berikanlah kepada hamba-hambamu untuk mengucapkan firman-Mu dengan penuh keberanian. Right? So kita harus meneruskan corak ini. Kita harus menjadi hamba orang yang kita pimpin. Right? Satu soalan, macam manakah kita melayan, macam mana kita menjadi hamba pada orang yang kita pimpin? Sebenarnya orang yang kita pimpin menjadi hamba kita. Di sini terbalik. Alkitab mengatakan bahawa saya sebagai pemimpin menjadi hamba pada orang-orang bawahan saya. Ada kalanya pelik kan? Alright? So dia berlainan. Right? Apakah beza? Apakah dia berlainan dengan seorang pemimpin duniawi? Right? Mari kita tengok. Right? Okay. Alright, ambil sedikit masa, mungkin 5 minit. Sila baca Matius 20:25 sampai 28 dan Markus 10:42 dan sampai 44. Okey. Kamu semua sudah baca kan? Okey. Boleh tak sesiapa buat sesuatu huraian apa yang kamu belajar daripada dua ayat-ayat di sini? Boleh tahu? Siapa? Apakah beberapa perkara yang kamu boleh dapat lihat di sini? Siapa mahu menolong di sini? Tak ada?
Pastor. Okey, Medin. Ya, antaranya yang saya dapat di sini, ya Yep. ini perbedaan di antara kepimpinan dunia dengan pemimpin hamba kan, Yep. melayani dan hati. Oke, oke. Jelas bahwa memang jelas perbezaan lah. Kalau dilihat dalam cara dunia, dalam kepimpinan dunia, mereka lebih mengandalkan, dia ada seperti mengandalkan diri sendiri, kekuatan diri sendiri. Tidak ada kontrol. Contohnya dari segi percakapan, di cara pentadbiran itu dia tidak ada limit. Seorang hamba, seorang pemimpin yang memiliki hati seorang hamba, dia melayani dengan kasih. Dia melayani, dia ada pimpinan dia mempunyai dasar. Dia tidak sewenang-wenangnya, dia berdasar, dia berpikir dan dia melayani dengan sangat berhati-hati. Berbeda dengan cara kepimpinan dunia, kadang-kadang dia lebih fokus kepada terlalu emosi. Terlalu emosi, tak boleh kontrol emosi. Jadi kalau seorang pemimpin yang memiliki hati seorang hamba ini kan dia seorang yang rendah hati, tapi dia fokus kepada kerja yang dia buat. Dia mau buat yang terbaik. Ya, antara itu Pastor. Yang saya dapat lihat lah, salah satu. Bagus. Lagi siapa? Kalau saya melihat Pastor, di ayat yang saya bandingkan tadi, kalau di dalam dunia, kalau kita mau jadi seorang pemimpin, kita harus berdiri di hadapan dan seharusnya kita memimpin grup, menunjukkan diri kita di depan lah macam tuh. Tapi di Alkitab kita baca seperti Yesus, belajar seperti Yesus yang menjadi pelayan, bukan dilayani, tapi kita menjadi pelayan. Jadi pelayan itu selalunya dia ada di belakang dan ada di tempat yang bawah. Jadi Tuhan mengajarkan kita kalau mau menjadi pemimpin, kita harus mau di tempat yang paling bawah sekali dulu. Merendahkan hati, seperti itu Pastor. Senang senang untuk di tempat yang terbawah. Karena kenapa tidak? Sudah pernah Pastor dan itu sakit, tapi kalau sudah kita lalui mesti sakit. Bukan Anda sebagai pastor, sebagai pemimpin no. Kalau bukan pemimpin senang aja. Kan? Tapi sebagai seorang pemimpin berlainan kan? Think about it. Very true. Bagus. Lagi siapa? Saya tanggapi Pastor ya tentang firman yang kita baca. Kebanyakan di dunia ini pemimpin-pemimpin selalu mengorbankan orang yang bawah. Tapi apa yang kita belajar ini, kita harus banyak pusing balik. Kita harus berani berkorban. Korban. Ya, kita kalau sebagai anak-anak Tuhan, kita harus berani berkorban. Bukan kita mengorbankan orang lain. Tapi kalau dunia kita banyak mengorbankan orang lain. Kita selalu di bawah ini ditekan, bermacam-macam yang mereka bisa lakukan. Tapi kita sebagai anak-anak Tuhan, ini yang begitu luar biasa, Pastor. Kita harus berani berkorban. Seperti Tuhan Yesus di mana di ayat Markus yang di bawah itu ya, ayat yang 45. Karena anak manusia juga datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Dia berani berkorban. Kita sebagai orang-orang yang dipakai oleh Tuhan, mungkin bukan korban nyawa kita, bukan masa waktu, keuangan yang kita mampu. Kalau anak-anak kita kekurangan makan apa, kita harus berani untuk memberi. Mungkin kita ada uang 100, mungkin sulit untuk kita memberi karena kebutuhan kita. Tapi kita sebagai anak Tuhan, kita harus berani memberi. Mungkin 50, 60 untuk keperluan mereka.
kita harus berani berkorban, bukan kita mengorbankan orang lain. Itu di ayat yang ke-45 Markus. Bagus. Itu yang saya dapat, Pastor. Ya. Lagi siapa? Yang bersedia untuk kalau tolong orang, kita tidak akan expect that semua cakap apa? Jangan mengharapkan bantuan itu akan datang semula kalau kita menolong orang. Kembali ya. Ya tidak akan kembali ya. Don't expect anything in return. Tak ada yang kembali. Ya, betul. Something like that. Yep. Okay. Oh, very true. Lagi siapa? Bagi saya pula, Pastor, saya selepas baca ini ayat ada dua perbezaan yang saya nampaklah secara peribadi, iaitu pemimpin yang sekular, fokus dia adalah objektif ataupun motif pemimpin itu sendiri. Tetapi pemimpin leadership dia lebih fokus kepada di bawah dia. Dia punya fokus adalah untuk nourish dia punya orang bawahan, melihat kebajikan mereka, ialah dalam arti kata lain melayani mereka, sebab bila mereka dalam keadaan mereka yang terbaik, mereka boleh secara tidak langsung membantu untuk mencapai matlamat. So instead of focusing on the objective itself, pemimpin berhati hamba ini dia akan fokus kepada dia punya subordinates, orang bawahan dia, melayani mereka, pastikan mereka boleh bertumbuh. Dan bukan didrive oleh dia punya personal objektif ataupun target. Untuk menambah apa yang Alex katakan, bukan hanya concern untuk pertumbuhan orang bawahan kan, dan juga know their welfare, apakah keperluan orang-orang bawahan. Ada kalanya orang bawahan mereka mempunyai keperluan mereka masing-masing, ya, maupun secara fizikal, adapun material, adapun rohani, ya. Adakah kita pernah berdoa untuk mereka? Itu pun sesuatu yang kita harus, ya, fikir. Bukan hanya sekadar mereka melayan. Alex, mesti datang gereja, main gitar. Alex tak hadir kerana ada hal. Alex selalu dia marah. Padahal Alex ada masalah peribadi dengan keluarga, dengan persendirian, dengan bos dia, ya. Dan saya tak sensitif. Ya, sebagai seorang pemimpin hamba, saya harus lebih sensitif dengan keperluan orang bawahan maupun fizikal, material, rohani dalam segala. Ya. Okay. Bagus benar. Dia ambil berat. Ya, ambil berat dan pada orang bawahan kita. Bagus. Thanks Hakim. Okay. Juga kita memang berlainan dengan kepimpinan duniawi. Alright. Pemimpin sekular berkuasa atas pengikutnya. Nanti semua ditarik habis. Ya kan? Ya, faham Ya, mereka berkuasa. Dominasi, dominion. Inggeris kata dominion. No? Menggunakan berkuasa. Berkuasa, ada kalinya kita menggunakan perkataan berkuasa ataupun dominion dengan secara negatif lah. Ya, mereka menggunakan kuasa, mereka menggunakan kekerasan lah, force. Force, ya, kekerasan. Berlainan daripada pemimpin hamba
kita tidak menekan ya pengikut-pengikut orang bawahan, tidak menekan ya. Dan juga pemimpin sekular menggunakan kuasa terhadap pengikut, right? Kita mengatakan authority, right? Mereka lebih superior, mereka lebih tinggi, superior. Ya, kita bawah, ya, mereka lebih superior, you know. Alright, malah kita sebagai pemimpin hamba, kita melayan, bukannya sekadar menggunakan kuasa. Right? Dan pemimpin sekular adalah ketua atas pengikutnya. Ya, memang kita pemimpin. Oleh itu, kita selalu menggunakan perkataan pemimpin, bukan ketua. Saya pemimpin gereja, saya bukan menjadi ketua. Kalau kita, ada kalanya kita menggunakan perkataan ketua, dia semacam, pemimpin sekular. Mereka ketua. Ketua. Ya. Oleh itu, dalam in God's kingdom, kerajaan Tuhan, yang pertama adalah yang terakhir. The first shall be the last. Alright. Dan juga pemimpin sekular adalah penguasa atas mereka yang mereka pimpin, atas mereka yang mereka pimpin. Pemimpin Kristian dipanggil untuk melayan, kita sebagai melayan, bukan menguasai. The Lord, ya, dia kata tuan, ketuanan. Tuan, pemimpin duniawi mereka menggunakan perkataan ketua, tuan, tuanku, tuan, ya, tapi kita pelayan, hamba, pelayanan, servant leadership ialah kita menjadi melayan. Ya. Ada siapa-siapa ada soalan? Kalau tidak, ya, kita nak tahu siapa yang kita melayan. Ya, di sini saya inginkan seseorang membuka kitab, yang baca siapa yang kita melayan. 2 Korintus 4:5. Siapa boleh tolong kita baca? Ya, 2 Korintus 4:5. Dua Korintus 4 ayat 5. Sebab bukan diri kami yang kami beritakan, tetapi Yesus Kristus sebagai Tuhan, dan diri kami sebagai hamba-Mu karena kehendak Yesus. Ya. Siapa kita melayan di sini? Ada tak di sini dia katakan siapa yang kita melayan? Nanti ya, some problem here. Just baca. 1 Korintus 1. 1 Korintus 14. Karina? 1 Korintus 14 ayat 5, Pastor. Hmm. Aku suka supaya kamu semua berkata-kata dengan bahasa roh, tetapi lebih daripada itu supaya kamu bernubuat. Sebab orang yang bernubuat lebih berharga daripada orang yang berkata-kata dalam bahasa roh, kecuali kalau orang itu menafsirkannya sehingga jemaat dapat dibangun. Okey, nanti ya, saya tengok. Mungkin tidak juga, saya tidak begitu pasti. Nanti kalau saya jumpa, saya akan beritahu. Ya,
Alright. Dan di sini dimarakan bahawa kita melayan. Nanti ya, mungkin saya dapat cari. Yang ni ke pastor, tapi ini Efesus lah, Efesus 4:12. Untuk menyediakan orang yang saleh bagi kerja melayani untuk meneguhkan tubuh Kristus. Tubuh, ya. 4, berapa? Efesus 4:12. 2. Efesus 4:12. Efesus 4. Satu 1 Korintus 1 Korintus kedua. Ya, 1 Korintus Efesus 4:12 tubuh. Apa yang saya inginkan ialah kami bertunggu semua menyerahkan hidup, kami membalas sumpah. Mana? Efesus, Pastor. Efesus. Ephesians Nanti ya. 4:12. Efesus 4:12 Okey juga. Ya. Nanti ya, body of Christ. 4:10. Kalau 1 Korintus 12 tuh pastor yang banyak anggota tetapi satu tubuh, bukan itu kah? Tidak, kita melayan body of Christ, melayan tubuh. Tadi okey, Efesus okey. Efesus 4:12. Saya dah tengok Efesus. Dia ada mengatakan tentang tubuh Yesus. Okey, untuk menyediakan orang yang saleh bagi kerja melayani untuk meneguhkan tubuh Kristus. Betul tak? Okeylah, Roger. Thank you very much. Roger 4 Efesus. Empat 12. Ya. Benar. Okay, thanks Alright. Nombor 1, kita melayan tubuh Yesus. Kita melayan dengan apa yang kita ada, kan? Ya, bukan hanya sekadar melayan, tapi apa yang kita ada. Ya, setiap orang mempunyai kelebihan, kekuatan, dan kita menggunakan kekuatan yang kita ada untuk melayan tubuh Yesus. Saya sekarang kena berhati-hati tentang makanan saya. Saya pun sudah tua lah, bukan lagi muda. Right? Kena berhati-hati, menjaga badan, ada kalanya lemah, ya. Dan saya harus makan makanan yang lebih berkhasiat. Kurangkan gula, kurangkan minyak, kurangkan garam, ya, supaya lebih kuat tubuh, ya. Dan saya harus berjaga-jaga. Oleh itu, kerana kita semua sebagai Kristian, kita tubuh Yesus, kita harus menjaga-jaga badan Yesus, ya, untuk melayan tubuh Yesus Kristus. Faham? Right? Saya tak perlu bercakap panjang dengan itu. Dan nombor 2, Matius 20:5-40. Okey, boleh Kak, siapa boleh tolong kita baca di sini? Matius 25:40. Matius. Dan raja itu akan menjawab mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, telah melakukannya untuk aku. Melakukan sesuatu pada orang yang tak ternama, orang yang tak tahu, kamu melakukan untuk saya, kan? Alright.
Dan juga Matius, teruskan, ada siapa orang lain yang boleh tolong kita baca di sini? Matius 25 juga, 14 sampai 30. Matius 25 ayat 14. Kerajaan syurga sama seperti seorang yang berpergian dan memanggil hamba-hamba untuk berpesan menjaga hartanya. Kepada yang seorang, dia memberikan 5 talenta, kepada seorang lagi, kepada yang seorang lagi 1, masing-masing menurut kebolehannya. Setelah itu, dia pun bertolak. Hamba yang menerima 5 talenta itu memperniagakannya lalu mendapat untung 5 talenta lagi. Demikian juga yang menerima 2 talenta. Dia mendapat laba 2 talenta lagi. Tetapi yang menerima 1 talenta menggali lubang di tanah dan menyembunyikan wang tuannya di situ. Selepas beberapa lama, tuan kepada hamba-hamba itu pulang lalu menyelesaikan kira-kira dengan mereka. Hamba yang menerima 5 talenta terdahulu membawakan 5 talenta lagi sambil berkata, Tuan, Tuan telah memberiku 5 talenta. Lihatlah, aku telah mendapatkan 5 talenta lagi dengannya. Tuannya berkata kepadanya, Syabas, wahai hamba yang baik dan setia. Kamu setia mengurus yang sedikit, maka aku akan memberimu kuasa mengendalikan yang banyak. Nikmatilah kebahagiaan kurnia Tuanmu. Yang telah menerima 2 talenta pula datang lalu berkata, Tuan, Tuan telah memberiku 2 talenta. Lihatlah, aku telah mendapatkan 2 talenta lagi dengannya. Tuannya berkata kepadanya, Syabas, wahai hamba yang baik dan setia. Kamu setia mengurus yang sedikit. Aku akan memberimu kuasa mengendalikan yang banyak. Nikmatilah kebahagiaan kurnia Tuanmu. Kemudian, hamba yang menerima 1 talenta itu datang lalu berkata, Tuan, aku tahu Tuan berhati batu. Tuan menuai tanpa menyemai, memungut hasil tanpa menabur benih. Jadi, aku takut. Lalu, kusorokkan 1 talenta Tuan itu di dalam tanah. Lihat, itulah hak milik Tuan. Tetapi tuannya menjawab, Hai hamba yang zalim dan malas, kamu tahu aku menuai tanpa menyemai, memungut hasil tanpa menabur benih. Oleh itu, sepatutnya kamu simpan wang itu di dalam tabung, supaya ketika aku pulang, aku menerima wang itu dengan faedahnya. Sekarang, ambillah talenta itu daripadanya dan berikannya kepada yang mempunyai 10 talenta itu. Demikianlah kepada setiap orang yang mempunyai sesuatu akan diberi lebih lagi sehingga dia penuh kelimpahan. Sebaliknya, orang yang tidak mempunyai sesuatu, apa yang ada padanya pun akan diambil. Buangkan hamba yang tidak berguna ini ke dalam kegelapan di luar. Di sana akan terdapat rantapan dan ketakan gigi. Terus lagi ke Pastor. Tak apa, tak apa. Apa yang kita boleh belajar di sini? Ya, tentang apa yang diberi oleh Tuhan, kita kena bertanggungjawab. Be a good steward, ya, menjadi pengawas yang baik. Ya, walaupun kita walaupun ada maupun ada 5 talenta, 2 talenta, 1 talenta, apa yang kita ada, ialah kita harus bertanggungjawab. Nombor 2, masalah ya, hamba itu kerana mungkin saja dia jealous. Nombor 1, mungkin dia dengki, jealous. Ya, saya hanya ada 1 talenta sahaja. Ya, malah hamba itu ada 5 talenta. Ya, mungkin dia jealous. Tapi apa yang kita ada, ya, kita harus bertanggungjawab. Itu seorang pelayan hamba yang baik. Alright?
Ambil. Ya. Alright, inilah beberapa tujuan yang kita boleh melayan tubuh Yesus, melayan mereka yang hilang ataupun belum menjadi orang percaya, dan kita juga melayan dengan mempunyai tanggungjawab masing-masing. Ya. Jangan hirau apa yang Tuhan memberi pada orang lain, malah apa yang penting dalam hidup kita ialah kita bertanggungjawab dengan apa yang Tuhan dah memberi pada kita. Okay? Setuju? Alright. Sampai di sini ada apa-apa soalan? Tak ada? Okay, tak apa. Okay, macam mana menjadi seorang pemimpin hamba? Menjadi seorang pemimpin hamba. Nah, kita tengok sekarang. Ya, kita tengok lagi. Boleh tak siapa tolong kita baca? Di sini kita ada banyak ayat-ayat Alkitab kerana kita nak foundation, ya, nak memberitahu anda bahawa apa yang kita belajar ini ialah dari Alkitab, bukannya dari mana-mana. Alkitab memberitahu kita tentang pemimpin hamba. Dan mungkin minggu depan ataupun minggu seterusnya kita belajar tentang visi, misi, cara-cara mengendali satu gereja, management. Tapi sebelum kita masuk management, ini penting. Kita faham dasar seorang pemimpin dulu. Right? Okey tak? Boleh tak? Siapa menolong kita baca Filipi 2:5-7? Saya bacakan. Esther. Filipi 2 ayat 5. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus, yang walaupun dalam rupa Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah itu sebagai milik yang harus dipertahankan, melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Okey. Ya, dia macam manusia dan menjadi pemimpin. Okey, apakah cara-cara menjadi seorang pemimpin? Yesus dia kembangkan sikap yang betul. Attitude. Bukan hanya mementingkan diri sendiri, tetapi dia mementingkan orang lain. Nah, ini apabila saya mengatakan dia tidak mementingkan diri, tak bermaksud dia tidak hirau diri dia langsunglah, mati-matilah, tak hirau, tak makan lah, tak tidur lah, tak minum lah, tidak. Tapi kepentingan. Ya. Setuju tak kalau saya mengatakan bahawa ramai orang yang kamu kenali, mereka hanya mementingkan diri sendiri dulu. Ya, setuju? Ya. Kalau nak ambil makanan berbaris mereka nombor satu. Kan? Pilih makanan buffet. Kim, jangan senyum sana. Kim, you want to know, kalau nak tahu seseorang, hati seseorang, tengok cara dia makan. See how they eat. Our churches, we have all the buffet, right? Kita ada buffet kan, makan kan. Tengok cara-cara mereka berbaris, pilih makanan, pilih daging-daging yang apa tu, you tahu. Atas pentas apabila mereka ambil mic, mereka kata, oh puji Tuhan, bla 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 semua. Apabila masa makan, begini cara dia. Kita tahu. Tabiat, saya do me first, not you first, okay. Benar, ya. Itu sikap yang betul. Adakah kita mengambil berat tentang orang lain dulu? You first, not me first. Right. Nombor 2, merendahkan diri. Humble. Right. Humble. That's very, very important in terms of leadership. Alright, servant leadership. Mereka lebih mementingkan orang lain dulu. Kena pasti dengan manusia. Yesus dia dapat melayan kerana dia menganggap diri dia sebagai manusia. Tadi Esther dah baca kan? Dia tidak menganggap dia sebagai
Tuhan ke apa ke, dia menganggap diri dia sebagai manusia. Apabila kamu nak melayani seseorang, kita menganggap diri kita semacam orang lain. Itu cara-cara kita melayan akan menjadi lebih senang. Lebih senang. Ya. Dan nombor 4 ialah tentang taat, obedient. Obedient. Tak ada banyak alasan lah semualah, oh beginilah Tuhan, begini ya sebenarnya saya bipo baby. Tak perlulah. Obedient. Ya, calling. Ya. Dan mati kerana dosa dan diri. We die to ourselves, die to sin. Yesus sampai tahap dia dia rela mati di salib. Itu yang penting. Bukannya kita cari maut lah, bukan. Itu bukan apa yang kita katakan. Ya. Alright, kita mati kerana dosa macam Yesus dia mati, memang mati kerana dosa, bukan dia kerana dia berdosa, tidak. Dia mati kerana dosa, mengambil alih tempat kita, ya. Adakah kita dapat memberi hidup nyawa kita pada orang lain dan juga melayan dalam kasih. Jangan komplain. Apa yang pastor katakan, buat ini apalah, panggil saya, panggil orang lain lah, panggil Kim lah. Kim, dia ingat dia pandai, tengok dia pandai. Jangan panggil saya tak tahu langsung, tak nak. Kita komplain. Kita tidak tahu cara-cara berterima kasih pada Yesus. We forgot how to give thanks to God. Forgot. Kasih. Ingat semua, ini penting. Alright, nanti saya tukar warna dulu. Ya. Kasih itu penting. Kasih itu penting. Kasih mesti menjadi pusat, sentral. Kasih menjadi pusat dalam kepimpinan hamba. Center of what we want to do. Alright. Dan juga dikatakan di 1 Yohanes 4:10-11, saudara-saudaraku yang kukasihi, jikalau Allah sedemikian mengasihi kita, malah haruslah kita juga saling mengasihi. Itu dah menjadi ayat Tuhan, dan kita taat ikut. Jangan beri banyak alasan. Biarkan Tuhan yang berkuasa. Alright. Ketika Yesus datang ke bumi sebagai hamba, dia melepaskan haknya untuk mengurus hidupnya sendiri. Biar Tuhan yang berkuasa. Okey. Sampai di sini ada apa soalan? Kalau tidak, saya nak menerangkan, saya mengambil 2 ataupun 3 minit untuk menerangkan tentang, tengok tak, Yesus mencuci kaki mereka kan? Alright. Di sini pernah tak anda semua di gereja pernah ada buat mencuci kaki ya? Pernah? Belum ah? Kim, belum Saya ingat GTPJ, GT Clan ada? Tak ada, Pastor. Hah? Tak ada. Ada lah? Oh, okey. Oh, saya ingat ada. Right. Boleh jadi ada lah, Pastor. Saya belum lagi di GT. Sudah sure. lama, kalau sudah buat 10 tahun lalu. Mungkin. Oh, you are new to the church 7 tahun saja, 7 Pastor. tahun. Okey. Okey, pernah tak ada semua, pernah nampak ataupun experience ada kan tentang pencucian kaki kan? Okey. Di sini Roger, pernah? Okey, saya nak beritahu sesuatu. Now, jangan salah faham. Jangan salah faham. Saya tidak mengatakan apa yang kamu lakukan tentang pencucian kaki itu salah. Saya tidak mengatakan. Ya, malah saya nak memberi sesuatu pandangan tentang cara-cara Yesus mencuci kaki mereka. Sedikit
Not a lot lah. Sedikit berlainan dengan apa yang kita lakukan. Kenapa kita selalu guna Yesus mencuci kaki mereka sebagai tanda-tanda menjadi seorang pemimpin hamba? Pada masa Yesus, kalau tuan rumah, ya, mereka lebih berada, ya, mereka akan mengambil satu hamba, a slave, untuk menunggu orang. Kalau ada tetamu masuk rumah mereka, hamba itu saja. Hamba itu akan mencuci kaki tetamu. That's one servant, slave di sana. Nombor dua, kenapa mereka harus mencuci kaki mereka? Kerana mereka hanya memakai sandal. Tidak semacam kita sekarang. Kita pakai kasut, kita ada stocking, kan? Sebenarnya kaki kita lebih bersih daripada kaki pada masa Yesus. Kerana apabila mereka pakai sandal, tanah mereka, jalan mereka tidak semacam kita. Dan dulu ada banyak binatang, lembu-lembu, kambing-kambing semua. Mereka buat bisnes merata-rata. Ya, oleh itu orang-orang di sana mereka selalu terpijak bisnes. Oleh itu kaki mereka memang kotor. Kerana kaki mereka kotor, mereka kena cuci sebelum masuk ke rumah tuan rumah. Dan kalau rumah itu tuan rumah itu berada, dia akan memanggil satu hamba, tugas dia hanya untuk mencuci kaki tetamu. Tetapi pada masa itu, pada masa itu, apabila Yesus dan juga murid-murid dia, pengikut dia, his disciple enter the house, masuk rumah itu, pada masa itu tak ada hamba, no servant, no slave. Apabila tak ada sesiapa, setiap orang pun tunggu, kenapa rumah ini tak ada hamba mencuci kaki saya? Mereka pun tunggulah, saya Petrus, saya sebelah Yesus, saya tidak akan mencuci kaki anda. Nama anda siapa? Oh, Kim. Kim nombor 2, saya Alex nombor 1. Oleh itu Kim harus cuci kaki saya. Tiap-tiap pengikut Yesus mempunyai peringatan ataupun thinking like that. Mereka fikir begitu. Ya. Oleh itu Yesus rendahkan diri dan memberi misalan pada mereka dan mencuci kaki mereka. Oleh itu, kerana itu Petrus tidak boleh terima. Tuan, jangan cuci kaki saya. Kalau Yesus cuci kaki saya, Yesus macam hamba dan saya lebih bawah daripada hamba. I'm even lower than the slave. Ya, hamba itu berpangkat terendah. Is the lowest. Cannot do anything. Dia tidak boleh buat apa-apa kecuali mencuci kaki orang. Yesus mencuci kaki saya. Yesus begitu rendah. Oleh itu saya macam mana? Lagi rendah. Oleh itu mereka tidak dapat terima. Hanya apabila kita rendahkan diri, we humble ourselves, then only we can serve. Right? Oleh itu Yesus katakan bahawa kalau kamu tidak membenarkan saya mencuci kaki anda, kamu tidak bersama-sama dengan saya. Kerana kamu tidak tahu apakah itu merendahkan diri. You don't know what is humility. Faham? Oleh itu sekarang, bukan salah, Esther, bukan salah. Itu saya katakan kita boleh lakukan. Tapi apabila kita lakukan sekarang, kita mesti mempunyai sikap semacam Yesus. Rendahkan diri. Rendahkan diri. Faham? Faham itu? Siapa ada soalan? Ataupun ada sesiapa yang mempunyai apa-apa yang nak berkongsi?